bentar tadi murid-murid telah pun dipaparkan tentang keindahan suasana di negeri Sabah. Sabah negeri di bawah bayu. Tentu murid-murid dapat merasakan keindahan, keaslian dan kesegaran udara di negeri Sabah. Tahukah murid-murid asal usul nama negeri Sabah? Nama negeri Sabah sebenarnya berasal daripada pokok pisang iaitu pisang Sabah. Bagi masyarakat Bajau, pisang Sabah dikenali sebagai pisang jaba. Di tanah Melayu pula, pisang Sabah dikenali sebagai pisang menurun. Tahukah murid-murid apakah bentuk sistem pemerintahan di negeri Sabah? Pada kurun ke-16, Sabah tidak mempunyai sistem kesultanan atau institusi diraja. Sabah juga tidak mempunyai organisasi pemerintahan. Namun begitu Sabah mempunyai beberapa bentuk sistem pemerintahan. Antaranya ialah politik kesultanan, ketua bebas dan juga politik kesukuan. Apakah politik kesultanan? Sabah sebenarnya dinaungi oleh dua kesultanan. Yang pertama Kesultanan Brunei. Brunei telah menguasai wilayah pantai barat Sabah meliputi dari kawasan pendasan hingga ke Sungai Skimanis. Sementara Sultan Sulu pula menguasai wilayah dari Pandasan hingga ke Sungai Sibuku. Tahukah murid-murid bagaimana Sultan Sulu mendapat wilayah tersebut? Wilayah tersebut sebenarnya diserahkan oleh Sultan Brunei sebagai hadiah atau anugerah kepada Sultan Sulu kerana berjaya membantunya menewaskan musuh di Pulau Cermin. Murid-murid boleh melihat wilayah di bawah naungan Kesultanan Sulu melalui paparan ini. Tahukah murid-murid terdapat etnik di Sabah yang tinggal di rumah panjang? Mereka adalah dalam kalangan etnik rumus, kadazan dusun dan juga Murut. Bagi etnik ini, mereka diketuai oleh orang tua. Atau di Senanjung Tanah Melayu, dikenali sebagai ketua kampung. Orang tua ini akan menguatkuasakan undang-undang adat. Sementara bagi yang beragama Islam pula, mereka akan menguatkuasakan undang-undang yang berkaitan dengan Islam. Tentu menarikkan mereka tinggal di rumah panjang, hidup dengan beramai-ramai tetapi secara bersatu. Yang menariknya, kegiatan ekonomi di Negeri Sabah ditentukan berdasarkan bentuk muka bumi Sabah. Terdapat pelbagai kegiatan ekonomi di negeri Sabah. Tempat tinggal setiap etnik akan menentukan bentuk kegiatan ekonomi yang mereka jalankan. Pada umumnya, penduduk atau etnik di Sabah menjalankan kegiatan ekonomi secara diri. Mereka menjalankan kegiatan pertanian, pertanakan, mengutip hasil hutan dan juga mengutip hasil laut. Pertanian di negeri Sabah dijalankan dalam dua bentuk, Pertama pertanian kekal dan yang kedua adalah pertanian pindah. Pertanian kekal biasanya dijalankan di kawasan lembah pantai. Etnik yang menjalankan kegiatan ini adalah kedazan dusun dan fokus pertaniannya adalah sawah padi. Sementara bagi penduduk yang tinggal di lembah bukit mereka akan menjalankan kegiatan tanaman pindah dan fokus tanaman mereka ialah padi huma. Murid-murid, selain daripada menjalankan kegiatan pertanian, terdapat juga di kalangan etnik di negeri Sabah yang memungut hasil hutan. Tentunya mereka yang tinggal di kawasan pedalaman seperti etnik murud akan mengutip hasil hutan seperti damar, rotan dan juga madu lebah. Satu lagi dari kegiatan ekonomi yang penting berkaitan dengan hasil hutan adalah mengutip sarang burung. Mengutip sarang burung biasanya dilakukan oleh etnik sungai. Dan lokasi paling penting pengeluaran hasil sarang burung adalah di Gua Gomantung. Tahukah murid-murid, Gua Gomantung sendiri berjaya menghasilkan pendapatan RM25,000 setahun untuk diniagakan kepada pedagang Cina. Dan pengusahanya dikaitkan dengan pengeran sama. Murid-murid, bagi etnik yang tinggal di pesisir pantai, Biasanya mereka akan menumpukan kepada kegiatan ekonomi yang berkaitan dengan laut seperti nelayan. Antara etnik tersebut ialah seperti Melayu Brunei, Bajau dan juga Suluk. Antara kegiatan yang mereka lakukan ialah seperti mengutip agar-agar, terepang, kerang laut di samping menangkap ikan. Tahukah murid-murid, orang bajau dianggap sebagai mahir dalam aktiviti menyelam. Oleh sebab itu, mereka menumpukan kegiatan untuk mencari mutiara. Bagi mereka yang menumpukan kepada kegiatan menangkap ikan, biasanya mereka akan menggunakan alatan tradisional seperti jaring dan juga kelong. Etnik di negeri Sabah juga menjalankan kegiatan perdagangan. Kegiatan perdagangan di Sabah dijalankan dalam dua bentuk. Yang pertama adalah secara tukar barang. Di mana setiap etnik akan membawa hasil barangan mereka masing-masing sama ada dari kawasan pedalaman iaitu hasil hutan termasuk makanan dan juga barangan-barangan tangan. Mereka akan bertukar barang antara satu sama lain mengikut keperluan. Satu lagi kegiatan perdagangan dijalankan melalui penggunaan mata wang. Dan perdagangan ini dijalankan melibatkan dengan pedagang luar iaitu pedagang Cina. Murid-murid, satu daripada keistimewaan negeri Sabah ialah mereka mempunyai tamu besar atau pasar tamu. Di sinilah para petani berkumpul. Di sinilah para petani berniaga dan di sinilah para petani bertemu antara satu sama lain. Tahukah murid-murid, masyarakat di Sabah mempunyai keistimewaan yang berkaitan dengan pasar tamu atau tamu besar? Tamu besar adalah tempat di mana para petani datang berkumpul dan berjual beli. Mereka membawa bersama hasil barangan mereka, sama ada hasil hutan atau hasil laut atau barangan makanan untuk diniagakan. Di sinilah sebenarnya tempat mereka berkumpul dan berharmoni di antara kumpulan etnik yang lain. Apa kata Cikgu Uji dengan soalan-soalan bersifat PMR? Apakah bentuk sistem pemerintahan di Sabah sebelum kurun ke-16? 1. Kesukuan 2. Kedaerahan 3. Ketenteraan 4. Ketua bebas. Jawapan bagi soalan tersebut ialah 1. Kesukuan dan 4. Ketua bebas. Ini bermakna jawapan tersebut ialah B, 1 dan 4. Apa kata kita cuba soalan yang kedua? Soalan ini adalah soalan PMR tahun 2006, soalan 13. Jadual di bawah menunjukkan peranan pemimpin tempatan yang menjaga keharmonian masyarakat di Sabah. Sila lihat jadual. Sabah, X, Tanah Melayu, ketua kampung. Apakah X? A. Sharif B. Magistrate C. Orang tua D. Pegawai anak negeri Bagaimana murid? Dah tahu jawapannya? Jawapannya orang tua Paparan itu tadi mengakhiri pembelajaran cikgu pada hari ini Keindahan semula jadi Sabah adalah kekayaan di negeri Sabah. Kemahiran penduduk-penduduknya yang terdiri daripada pelbagai etnik dan kebolehan mereka untuk mengadaptasi alam sekitar membolehkan etnik di Sabah meneruskan kelangsungan hidup mereka.